Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Um, hari ini cikgu nak ajarlah sikit uh, beza antara impulse dengan impulsive force. Uh, sebab ramai senior yang tanya cikgu, apa beza impulse dengan impulsive force? Kan kadang-kadang sekolah pun tak dapat beza kan apa dua uh, apa istilah ni. Okey, cikgu akan clear kan impulse dengan impulsive force ni apa beza dia. Okay, now, impulse dengan impulsive force dia ada banyak kaitan dengan uh, dengan kalau dalam soalan exam lah dengan lompat jauh ada kadang-kadang soalan tu dia akan main dengan telur jatuh atas lantai nanti kita akan tengok okey so impang impang sifon ni apa okey kita kena try tengok konsep dia dulu okey photograph 2.8 shows the action of long jump athlete bending his leg while landing kalau kau perasan waktu dia tengah mendarat ni dia bend his leg kenapa kan adakah it, uh, saja-saja dia buat macam tu ataupun ada efek lah kalau dia buat macam tu uh, So dia tanya what is the effect of this action okay, Kalau kau nak tengok buku teks Buku teks ada bagi jawapan lah uh, Buku teks dia kata Actually uh, this action Of bending his leg Is to reduce the magnitude Of the impulsive force acting on his body Maknanya dia nak mengurangkan nilai Atau magnitude Impulsive force acting on his body Apa makna impulsive force? Impulsive force ni maknanya ada satu daya impulse Maknanya ada satu daya hentakkan impulsive force dia nak kurangkan uh, nilai dia sebab bila kau bengkokkan kaki so secara tak langsungnya kau telah uh, apa eh? kau telah meningkatkan lagi masa yang diambil untuk kau jatuh faham tak sebab kalau engkau kaki kau straight je kalau kau jatuh atas pasir ke lantai kan sakit ah kaki kau sakit kan bila kau bengkokkan dia uh, dia akan okey sikitlah kaki dia tak adalah sakit sangat Ha, jadi impulsive force ni maknanya daya hentakan. Okay. Tapi dalam fizik jangan cakap daya hentakan kan. Kita kena cakap something lah. Ha, ada perkataan-perkataan sains tu. So apa perkataan sains dia? Okay. Impulsive force ni maknanya impulse ni maknanya change in momentum. Sebab waktu mula-mula dia ada momentum kan. Dia ada momentum awal MU. Dia ada momentum akhir MV. Kan kita dah belajar dulu momentum. Momentum kan dia punya formula kan P equals to MV. Mass darab velocity. So kalau dia awal MU lah U tempat ni velocity juga Cuma awal MV ni adalah akhir lah MV Jadi impulse ni maknanya Ada perubahan dalam momentum dia kan? impulse ni dia punya simbol J <laughs> Pelik lah simbol J lah Tak tahu kenapa J kan Biasa orang cakap I kan Impulse kan Tapi ni J Memang orang dulu-dulu Dia gunakan kuataan tu J So J ni perbezaan momentum MV tolak MU Kan final momentum So, lah initial momentum. So, itulah impulse. Kenapa impulse tu dipanggil change of momentum? Sebab impulse ni kita boleh cakap daya hentakkan. Hentakkan. Maknanya, bila kau hentak tu, kau telah mengubah U awal dengan V akhir dia, kan? Velocity awal dengan velocity akhir. Kau telah mengubah dia punya moment, momentum. So, itulah nama dia, daya hentakkan. Okay, ya? Faham? So, itu adalah J lah. Change in momentum. Tapi kalau force, kan? Force... Force pula adalah daya lah F. Ha, cuma impulsive force maknanya dia adalah MV tolak MU tu. Ha, impulse. Tapi bahagi dengan time. Ha, ini pula impulsive force. Bila kau main dengan masa je. Ha, itu adalah impulsive force. Contoh macam dia bengkokkan kaki kan. Dia bengkokkan kaki supaya kaki dia tu tak direct landing atas lantai. Kaki dia akan bengkok so that dia meningkatkan time to reduce the force. Betul bila bawah ni naik nilai dia yang F ni akan turun nilai dia. Ha that's why dia akan bengkok. Faham tak? Maknanya hentakan tu ada, mv dengan mu ada, ada hentakan impulse, tetapi dia punya daya boleh dikurangkan dengan syarat kau kena meningkatkan masa untuk mengurangkan force. Oh, I see. Boleh. So impulse ni change of momentum. Perubahan momentum Dan force pula Impulsive force ni maknanya Ada perubahan momentum tu J ni Tapi kita bahagi masa Kita bahagi dengan time Sebab kita main dengan masa The higher the time The lower the F Itu kau kena ingat Okay boleh? Kalau the lower the time Kan kaki dia terus Direct landing kan Pop! Tak ada masa pun untuk dia berhenti kan Kurang masa kan Jadi Daya dia akan naik Jadi dia akan sakit kaki Ah, faham? Jadi itulah impulsive force. Formula ni datang daripada mana? Formula ni datang daripada F equals to MA sebenarnya. Yang kita dah belajar dulu kan? Bukankah A ni adalah acceleration, pecutan? So, pecutan adalah V tolak U bahagi T. Kan? Perubahan velocity bahagi time. Betul? Akhir tolak awal bahagi masa kan? Itu acceleration. Kenapa tak kau boleh kembangkan dia? Uh, so, that's why lah impulsive force dia punya formula dia macam tu mv tolak mu bahagi time. Ni adalah proof lah, proving dia. Macam mana boleh dapat formula ni. Okay, boleh? Settle. Okay, now. So, kau boleh cakap lah yang force adalah directly proportional to 1 over T. Ataupun kau cakap force is inversely proportional dengan T lah. Sebab dia 1 over T kan. Jadi, kita cakap F is inversely proportional. Sebab apa dia inverse? Sebab dia terbalik. Uh, time dia kat bawah. Uh, maksudnya, lagi tinggilah time, lagi kuranglah force. Dia inverse di proportional. Uh, okay, boleh? Uh, so, itulah beza antara impulse dengan impulsive force. Impulse memang perubahan momentum je. Kau tak boleh buat apa. Tak boleh ubah pun. U awal dengan V akhir kan? Uh, okay, tak boleh ubah. Tapi kau boleh ubah impulsive force, which is daya yang dikenakan dekat kaki kau tu. Okay, boleh? settle eh. Okay, so kalau kau baca buku, um, apa eh, kalau kau baca buku, dia ada penerangan sikit lah kat sini eh. Uh, sebenarnya kau kena buat aktiviti, aktiviti untuk kau cari lagi banyak, apa, lagi banyak pasal impulse ni, aktiviti 2.14. Okay, tak apa, tak ada masalah kan, sepatutnya kau kena cari lagilah, uh, activity, apa, activity lagi lah aktiviti, apa, aktiviti lagi. Tapi cikgu nak bagi beritahulah, yang setiap action, Pasti ada reaction. Ha, yang ni kita pernah belajar waktu kita form 3 dulu. Every action must be have reaction. Itu kita panggil Newton's third law. Newton's third law cakap, hukum yang ketiga, dia kata, for every action, there is a reaction of equal magnitude but in the opposite direction. Maknanya setiap kali kau langgar something, ini action. Contohnya kau langgar dinding lah, contohnya kan. Pasti akan ada reaction force. Yang akan tolak engkau. Ha, jadi inilah dia yang kita gunakan dalam Impulsive Force. Setiap kali kau landing atas lantai pasti akan ada reaction yang akan tolak kau balik. Oh, so itulah dia Newton's Third Law. Okay, boleh, faham. Ha, gitu. Jadi kalau kau nak ubah momentum, kau perlu ubah ni dia punya velocity dengan, uh, yeah, velocity je lah. Kau perlu ubah velocity dia Awal dengan akhir dia kau kena change Baru kau boleh tukar momentum Tapi kalau lah kau nak tukar impulse force Kau sama ada tukar momentum tu sendiri Ataupun kau tukar time Kau boleh tukar dua-dua Okay boleh okay, Contoh soalan yang ni lah situasi ni okay, Contoh eh Macam mana kita nak increase impulse Impulse ni maknanya J equals to MV tolak MU Macam mana kita nak naikkan dia So, untuk naikkan J, kau kena naikkanlah V, kan? Mass tak boleh ubah. Contohnya, mass of this ball, you cannot ubah dia. Ataupun mass of kaki lah. Kaki, kau tak boleh ubah dia. Tapi, kau hanya boleh ubah V lah. V dia. Akhir dia tu kena laju. Ha, kau kena naikkan V ni, baru nilai J ni akan naik. Betul tak? Ha, jadi, macam mana nak jadikan V ni naik? Cara dia adalah kau gunakan satu follow through action. Follow through action ni macam mana? Maknanya, kalau kau main bola, Okay? main bola Bila kau sepak dia Kau tak berhenti terus kan Kau akan teruskan lagi kau punya sepak kanan ha, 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 Sebab apa kau teruskan lagi sepak kan Supaya velocity kau akan ha, naik Velocity akhir dia Sebab kalau kau sepak atau kau berhenti kan Kau, kau sepak pop macam tu kan Kaki kau tak follow through Maksudnya Kaki kau tak teruskan sepak Jadi velocity akhir kau akan kurang lah Jadi impulse kau tak akan naik Jadi untuk kau naikkan impulse iaitu J kau Kau kena naikkan V Okay, kita try baca eh. A follow through action after a strong kick produces a large impulse. Why? Because you naikkan V lah. Velocity naik. As a result, the ball experiences a large change in momentum and move at a higher velocity. Ah, Nampak? Bola tu akan pergi Jauh kalau kau sepak teruskan kaki kau tu ke depan. Follow through action. Okay, boleh? Tell. Ini adalah impulse. Tapi kalau kau nak macam kau nak nak adjust pula like impulsive force, Okay, contoh yang ni lah. Eh, impulsive force. Ah, yang ni lain pula. Sebab impulsive force adalah F equal to J ni. Ah, MV telah MU ni. Tapi bahagi dengan time. Ah, beza dia adalah ada time. Ah, so kalau kau nak ubah force ataupun daya hentakkan ke apa ke kan. Kau kena ubah masa dia. Ah, biasanya orang akan ubah masa. Contoh macam kereta lah. Kereta. Bila kereta ni berlanggar dengan satu dinding, dia ada action tau. Ah, action ni maknanya dia berlanggar dinding lah action. And pasti akan ada reaction, betul? Akan ada patah balik. so, ini kita panggil reaction. Jadi, reaction ni uh, menyebabkan kereta ni uh, kemek lah, kemek. Jadi, untuk kau kurangkan ke kemekkan kereta ni, so, kau kurangkan force dia, impulsive force, kau kena naikkan time dia. Kau kena naikkan masa. So, that dia punya hentakan dia tu uh, adalah kurang. So, macam nak kurangkan dia punya... Daya hentakan. Jadi kau kena Sengaja buat kereta ni kemik Kau kena lembutkan kereta ni Pelik kan? Kau pelik kan? Kenapa kereta tak buat keras-keras? Kenapa kereta biasa Kalau langgar je Dia mesti lembek Dia mesti kerampel Dia mesti kronyok. Sebab kronyok tu penting Untuk menaikkan mah Masa Sebab dia macam sponge lah Dia nak absorb Dia impulse Dia nak meningkatkan masa So dia boleh kurangkan force Tak payah kau try baca eh Collision causes a car to stop and experience a change in momentum. Collision menyebabkan dia berlanggar. dan dia akan experience change momentum. Ada MV tolak MU tu. Jadi, crumple zone of the car extend the impact during the collision. Ha, ada crumple zone. Maksudnya, dekat, dekat depan kereta tu, ha, dia senang kemak. Kenapa dia senang kemak? Crumple zone. Kerana kita nak meningkatkan masa. Ha, you need to increase the time of impact. So that the punya force akan berkurang. The magnitude of impulsive force is reduced. So faham tak dia punya teori dia? So teori dia adalah kalau kau nak ubah impulse, kau hanya boleh ubah dia punya velocity. Kau tak boleh ubah time dia. Tapi kalau kau nak mengurangkan atau meningkatkan impulsive force, daya hentakan dia pula, kau kena naikkan time untuk kurangkan force. Ha, dia inversely proportional. That's why kereta dia sengaja buat lembut-lembut macam ni ha, kan? Senang dia nak Dia nak crumple okay, Boleh faham eh okay, Ada satu lagi contoh Contoh dia macam ni ha, Ni Increase impulsive force by reducing time of impact okay, Kalau kau nak naikkan daya hentakkan pula macam mana Contoh kau nak masa apa Nak masa apa Rempah-rempah ke apa kan Biasa kau gunakan ni kan Batu lesung kan Atau kau panggil pastel and mortar So macam mana nak meningkatkan daya hentakkan dia Jadi saintis cakap F equals to MV tolak MU bahagi time. Jadi untuk kau increase this force, you need to reduce the time, betul? Maknanya bila bila uh, batu tu kena dekat lesung tu, so dia kena hentak terus. Tak ada macam nak kena kemek ke apa, tak ada. Dia mesti hentak terus, dia mesti keras. So that's why lah pastel dengan mortar very very keras, very very hard. So that dia akan reduce dia, the, the time of impact. Sekejap je pop langgar macam tu kan. So dia punya daya hentakan sangat ting tinggi. So a pestle moving at high velocity is stopped by a hard motor in a short interval of time. Large impulsive force is produced. Ha ah, macam tu. Okay settle lah eh? senang eh. Hopefully kau faham lah apa apa konsep uh, impulse ni. Jadi impulse, impulsive force beza. Ha, dia kata ada beza, ada beza. Kalau kau nak meningkatkan impulse, kau kena tingkatkan velocity akhir. Ha, barulah kau bila kau telak kecil ni Dapatlah benda yang besar ni J ni besar Tapi untuk kau elak, uh, kurangkan uh, Ataupun naikkan Daya hentakkan dia uh, Impulsive force dia Kau kena ubah time dia Itu beza okay, now, Contoh soalan Ni contoh soalan exam lah yang dia boleh tanya okay, eh? Kita try tengok contoh soalan Dia kata A plastic symbol mass 0.058 kilogram Is thrown away at velocity 10 meter per second and hits the wall. It sticks to the wall. Dia melekat pada dinding. Jadi apakah impulse dia? What is the J? Ha, kan dia nak J, MV tolak MU dia berapa? Hmm. Okay now, macam nak buat ni? Okay, kita ada mass. Kita ada mass, betul. Eh, ni bukan mass, ni velocity. Ni adalah mass. Ini velocity kan? Ini awal ke akhir? Waktu dia baling mula-mula. So, itu U kan? Sebab dia mula-mula kan? So, U dia 10 betul? waktu mula-mula. Ha, kan? And it sticks to the wall. Stick to the wall ni maknanya dia punya velocity akhir. Dia V, dia kosong. Setuju tak? Bila dia baling, dia ada velocity 10 meter per saat. Dia langgar dinding dia melekat. Maknanya U dia kosong. Ha, jadi maknanya impulse dia berapa? Impulse dia J equals to mass 0.058 times V akhir dia kosong. Minus velocity. Uh, minus mu Mu adalah 0.058 U dia 10 Haa uh, kan So bila kita kira So jawapannya berapa? Yang depan ni kosong lah kan Tak payah kira pun So negatif 0.058 Times 10 Nak tulis pun boleh lah 0.058 Times 0 Ha, uh, boleh lah Okay Oops uh, oh, Cikgu salah tulis kot. Oh ni cikgu tertekan negatif Cikgu tertekan tolak Okay So dapat adalah negatif 0.58 ha, So inilah jawapan Jawapan dia Settle, tak ada masalah Okay, apa unit dia? Unit yang kau kena gunakan adalah Okay, sebabkan J adalah MV tolak like MU kan Dia adalah change in momentum kan Momentum adalah mass darat velocity Mass kilogram Velocity meter per saat ha, Kan, kadang-kadang ada orang tulis MS negatif 1 Meter per second ha, Jadi inilah unit dia <laughs> Sebab dia punya uh, J adalah MV tolak MU MV kan kilogram meter per second Mass darat velocity Jadi inilah dia punya unit Kilogram meter per second Atau kita buat negatif satu lah eh ha, Macam ni So inilah jawapan dia <coughs> Sorry Inilah jawapan dia <laughs> Itu dia Kadang-kadang um, Ada orang guna unit lain Ada orang guna unit lain Okay, sebab kan impulsive force kan adalah MV tolak MU bagi time kan? Okay. Time ni boleh bawa naik atas. Jadi aku cakap FT adalah MV tolak MU. Okay, faham eh? FT adalah MV tolak MU. Maknanya MV tolak MU ni kan J. Ha, kan J kan? Jadi actually kadang-kadang ada orang buat sebenarnya FT adalah J. Ha, kira J ni ada dua formula lah. Sama ada kau nak guna MU tolak MV tolak MU. Ataupun J adalah MV uh, Ataupun FT je FT je So FT ni F ni Newton T ni second uh, So ada dua unit lah Yang biasa orang guna uh, Dia ada dua formula Iaitu MV tolak MU Which is formula asal lah kan Kilogram meter per second Or daripada impulsive force new formula T mount di atas So jadi FT MV tolak MU kan J uh, So J adalah FT Maknanya FT tu force Newton Direct time second So, kadang-kadang kau akan nampak yang ada orang buat J adalah negatif 0.58 Newton second. Ha, kadang-kadang ada orang tulis Newton second. Newton second tu maknanya force darat time. Ha, sebab dia ada dua apa, mazhab lah. Dia ada dua mazhab. Nak gunakan formula mana satu, terpulang. Sama je. Tapi cikgu lagi suka Newton second kot sebab pendek sikit. Kilogram meter per second ni macam panjang sangat. So, kita ambil Newton second je. Jadi kiranya impuls impulse, impulse ni ada dua formula lah FT tak pun MV tolak MU. Ah ha, yang J ialah FT atau J ialah MV tolak MU. Negatif ni maknanya apa cikgu? Negatif. Negatif ni maknanya dia punya impuls tu ke kiri. Ha, kan bila kau baling bola tu ke kanan sebab apa ke kanan? Sebab dia positif kan. Dia punya velocity dia kita assume positif. 10. Ada ha, langgar pada dinding kan? Ni langgar pada dinding. So ni dinding, ni wall. And then dia melekat pada wall tu kan, dia punya dinding tu Okay So, bila dia langgar dinding Jadi dia ada result apa? Impulsive nah, Dia ada impulse, dia ada reaction force So reaction force ni, reaction ni Inilah yang kita panggil impulse Impulse dia ke kiri Ah, sebab tu dia negatif Negatif ni, tanda dia, dia ke kiri Dia ke kiri Sebab action dia ke kanan, jadi impulse dia ke kiri Oh, and action dia ke kanan So dia punya impulse dia ke kiri, ke kiri. Ha, sebab tu dia dapat neg negatif Okay Settle Tak ada masalah okay, Kalau tak faham lagi tu tak apa Kita buat lagi latihan boleh Kita buat lagi latihan okay, Example tu So a golfer hits a golf ball Mass dia 45.93 gram Ah, ha, Ni hati-hati eh. dia bagi gram Dia bukan SI unit So mass kena tukar jadi kilogram eh. Ha, sebab dia bukan SI unit Jadi kena bahagi seribu kan Eh bukan ayalah bagi seribu lah So bila bagi seribu Sebenarnya mass dia Kalau dalam kilogram Sebab kau nak buat dalam kilogram kan So kena bagi seribu Okay kau akan dapat 0.04598 4598 kilogram Okay Dia bergerak dengan velocity Mula-mula 50 meter per saat Jadi ini U dia tau U dia ialah 50 meter per second Okay, kalau time impact dia 0.005 second So, ini time dia 0.05 second Oops, tak cukup kosong lagi satu So, what is the impulsive force? Berapakah daya impulse dia? Ha, daya hentakkan dia pula Jadi, jangan buat J tu J tu adalah impulse Impulse tu maknanya hentakkan je MV tanah MU Just perubahan momentum je Sekarang ni dia tanya Impulsive force Daya dia Jadi, F ialah MV tanah MU tu Bahagi time ha, So, itu beza dia Eh boleh ha, Jadi kau boleh cakap yang ni lah Kau boleh cakap uh, Formula dia F ialah MV tolak MU Mana F ni adalah M M dia adalah ni lah 0.04598 Okay Darab dengan uh Okay So V akhir Okay yang ni apa Yang ni adalah uh, U ke V Ini adalah V kan Sebab dia kata A golfer hits a golf ball golf ball ni waktu dia berada dekat tanah dia kosong kan so sebenarnya u dia bukan kos, uh, 50 lah u dia adalah kosong ha kan v dia adalah 50 sebab so, waktu dia dia dia, dia nak hentak golf ball tu golf ball tu tak bergerak mula-mula u dia kosong hmm tak bergerak pun so bila dia hentak baru 50 lah dia gerak okey So sebenarnya kita kena masukkan V dia adalah 50 lah Tolak U kan MU MU 0.04598 Darab dengan U kosong Over time Which is 0.005 ha, Yang ni tekan calculator je You akan dapat jawapan Yang ni tak payah kira lah Sebab kosong kan Darab kosong So nak cepat Kita pun tak payah masukkan 4598 Darab, Darab 50 Bagi masa lah saat 0.005 So, dapatlah jawapan 459.8 lah. 45.9.8, Okey, tak ada masalah. Oh, ni lupa ni ni 45.93 eh. Allah, cikgu tersilap baca eh. Ingatkan 8, eh. 3 ha, eh. Ha, sorry sorry, ha, lupa pula tak nampak eh. Ha ni 3 ni sepatutnya. Okey eh, ni 3, tapi jawapan lebih kurang je kot nanti jadi dia. Ha kan, cikgu tersilap masukkan. Okey, so dapatlah this one. 459.3. Okay, 459.3 uh, Apa unit dia eh? Okay, unit dia adalah gini Ini kan uh, mass darat velocity kan So dia kilogram meter per second kan Okay, tapi bahagi time lagi Bahagi masa lagi, saat lagi kan Dia bahagi second lagi Jadi overall dia punya unit dia adalah Kilogram meter per second squared So dia ada per second, atau per second lagi So meter per second squared ha, Macam tu kan Ataupun kita buat S negatif 2 lah eh. Sama je ha, Negatif 2 2 ha, So inilah Jawapan dia Tapi <laughs> Dah kau tahu ni false Buat je lah Newton ha, Tak ada masalah Kau jangan buat break-break kan Cakap ha, uh, Ini adalah Kilogram meter per second per second Boleh Tapi macam Leceh kan Buat apa kau nak buat per second per second lagi kan Baik kau buat Newton je Sebab force ni kan Adalah new Newton juga Ha, jadi mana-mana pun tak ada masalah. Kita go with the the, the easiest one lah. Kita gunakan new Newton. Okay, settle. Inilah contoh soalan um, impulse dengan impulsive force. Mudah saja. Kalau nak try lagi boleh. Cikgu akan tunjukkan contoh soalan formatis praktis. Actually, sama je lah. Ha, sama je. Contoh eh, soalan ni. In a car collision test, a car of mass 1,500 kilogram He's the wall with a speed of 50 meter per second The car bounces back With a speed of 2.6 meter per second Okay, ni dah cantik eh Kalau kau tak faham Kau lukis Ada satu kereta Dia punya mass dia adalah 1500 kilogram Okay Kita assume Dia bergerak ke kanan lah ha, Boleh je nak bergerak ke kiri Tak ada masalah Kita assume dia bergerak ke kanan Jadi dia punya speed mula-mula dia adalah 15 So you dia adalah 15 Meter per second Okay, now, bila dia langgar, langgar dekat uh, satu dinding, the car bounce back. Dia patah balik. Dia melantun semula sebanyak selaju 2.6 meter per second. Maknanya V dia negatif 2.6 meter per second. Ah, ni ramai yang yang tak faham ah, kenapa negatif. Negatif ni sebab dia bounce back. Bila dia bounce back, dia opposite direction. Jadi, dia must be negative. Oh, I see. Boleh. Siapa yang tak buat negatif, dia akan salah. Habis. Hancur jawapan dia. Jadi ingat, bila dia ke kanan, 15, dia positif. Bila dia opposite direction, dia kena negatif. Itulah vektor. Okay, boleh? Kalau collision time ni, maknanya dia punya masa pelanggaran dia tu, waktu dia langgar dan dia crumple, mengambil masa selama 0.15 second. Sekejap lah. So, berapa impulse, berapa impulsive force. Ha, jangan keliru dengan formula. <laughs> so, kalau impulse, nombor satu, J adalah MV tolak MU Ini formula dia So J MV mass dia adalah 1500 V akhir ya Negatif 2.6 eh Haa eh. ah, Hati-hati ya eh. Dia negatif Minus M M ialah 1500 1,500 darab dengan U. U adalah 5, 15. Kalau kau tak tak negatif sebab dia bounce back, dia salah. Kalau kau kena tak negatif tau. Nanti kiraan dia lain. Tak cakap kau, kau cuba try tak payah masukkan negatif. Dia akan lain tau. Ha, so berhati-hati kat situ kalau ada bounce back. Ha, bounce back aje kau kena berhati-hati. Okey, so dapatlah negatif 26400 eh. 26400. Okey, faham eh? Maknanya negatif ni maknanya dia berlawanan arah lah. Maknanya dia punya impulse tu ber, uh, ke kiri. Ha, ni J dia. J dia tu dia ke kiri. Yalah sebab kita langgar dia ke kanan. Jadi reaction dia ke kiri. Okey, apa unit dia cikgu? Kalau cikgu cakap sama ada kau nak pakai Newton second boleh. Nak pakai Negatif uh, 26400 Kilogram meter per second pun boleh Tak ada masalah Sebab apa cikgu? Cikgu ulang balik Sebab J MV tolak MU M Mass Kilogram V Velocity So meter per second uh, So itu unit dia Or Kan J kan ialah FT juga Kan eh, kita dah belajar dah J pun ialah FT juga Formula dia Hmm, Jadi F ni Newton T tu second jadi inilah jawapan dia Mana datang FT ni Cikgu ulang balik Sebab kan Force kan Adalah MV tolak MU bahagi T kan ha, Ini pasti force T bawah ni atas So FT adalah MV tolak MU MV tolak MU kan bukan J ke uh, Itu yang datang formula ni, ni. Okay eh Hopefully kau faham ada dua unit Terpulang kat mana mana kau nak pakai Cikgu suka pakai yang paling ringkas Which is Newton second uh, This is Yang I like lah Okay Berbanding dengan kilogram meter per second Okay, that's number one. Number two, dia nak impulsive force. Bila impulsive force, just bahagian masa je lah. Hmm, Number dua. Nak kira balik boleh, tapi kan F adalah MV tolak MU bahagi time. MV tolak MU tu kan J. J kan dah dapat negatif 26400 kan. Okay. Time dia pula adalah 0.15. Kan? Masa dia 0.15 second. Ha, jadi bila kau kira, dapatlah jawapan dia. Ha, so tak payah nak kira balik lah yang atas ni Sebab atas ni kan J Okay, so kau akan dapat Negatif 26400 Bahagi dengan 0.15 So kau akan dapat negatif 176000 That's it, dah siap Negatif 176000 Sebab kan ni force Newton je lah ha, Newton je, tak payah nak buat unit pelik-pelik Ada je, tapi inilah unit yang Biasa kita guna Newton Untuk force Alright. Settle. Okay ah. Ah, ni soalan pertama. Okay last question. Untuk kalau kau nak cuba. Okay soalan terakhir eh. Nombor dua. Okay a football player kicks a ball mass 450 gram. Okay hati-hati eh. 450 gram ni ini adalah bukan SI unit. So mass ni kalau boleh kena SI unit baru boleh masuk dalam formula. So gram ni kalau bahagi seribu jadi 2.45 Kilogram kalau bahagi seribu. Okay, force dia adalah 1500 Newton. So, this is the force. 1500 Newton. Contact time of the shoe is 0.00 second. Maksudnya, bila tendang bola tu, dia punya bola tu, pelanggaran dia hanyalah ambil masa. This one only. Okay. So, orang tanya, what is the impulse? What is the J? Ha, ah, kan? Apakah J dia? Jadi, J, kita dah tahu dah, MV tolak MU. Tapi mana ada V, mana ada U kan So kau jangan guna formula ni Sebab ada lagi satu formula J J juga adalah FT Betul, ha, J juga adalah FT Jadi masuk banyak lah Force dia adalah 1500 Time dia adalah 0.08 Eh ada kosong ada dua eh 0.08 So jawapan dia akan jadi berapa? Jawapan dia akan jadi 1500 darab 0.008 So akan dapat 12 J kan J apa cikgu J ni Paling mudah Newton second Force darab time kan Newton second Nak ambil yang atas boleh Kilogram meter per second Boleh Tapi tak payahlah Cukup sampai sini Okay Itu yang pertama Yang kedua Kalau lah kali ni Contact time ni Dinaikkan kepada 0.013 second Jadi berapa Velocity of the ball Okay So ni menarik lah Dia tukar sikit Dia kata kalau kali ni masa dia adalah 0.013 Berapakah velocity of the ball Okay, yang ni kau kena gunakan formula impulsive force Sebab dia main dengan velocity pula Sebab kalau kau nak pakai formula J Boleh, tapi J ni dia tak ada masa kan? Kita kata contact time dia 0.013 pula kan Dia tak ada masa pula kalau guna J ni So jangan guna J lah Gunakan impulsive force ni formula Sebab semua ada MV ada, MU ada, time pun ada Force dia 1500. Mass dia ialah 0.45. Okay, velocity akhir berapa tak tahu lah. V dia berapa akhir-akhir tak tahu. Tapi, kita tahu velocity awal dia adalah kosong kan. U dia kosong. Uh, U kosong. Sebab apa kosong? Sebab dia kick the ball. Dia tak bagi tahulah yang ball tu tak bergerak kan. Tak cik lah kan. Sepatutnya kena bagi tahulah tak bergerak. Tapi kita assume football player tu baru nak nak tendang benda tu. Baru nak tendang bola tu Jadi bola tu tidak bergerak pada asalnya Jadi kita tolak kosong je lah Belakang ni tak ada apa-apa lah ha, Tolak kosong so tak ada apa lah Bahagi time Time dia kali ni adalah 0.013 ha, kan? Jadi yang ni kita padam lah Tak payahlah eh okay, So guna algebra untuk cari V Nak cari V mudah je pakai algebra Kalau bahagi bawa ni atas jadi dah Darab So jadi 0.013 Darab dengan 1500 So, kau akan dapat 19.5. So, 19.5 equals to 0.45V. Nak cari V pula, bawa ni ke kiri sebab ni darab. So, bawa ke kiri jadi bahar. bahagi. So, 19.5 tu yang bahagi dengan 0.45. So, dapatlah 43.33. So, that's the velocity of the ball lepas diturn, ditendang. Meter per second sebab dia velocity. Dia hal laju. Okay settle. Jadi inilah um, apa cara nak jawab impulse dengan impulsive force. So, in conclusion. Ha, ni conclusion lah eh. Sebelum kita tamatkan uh, video ni. Conclusion. So, apa tu impulse? Impulse tu kita boleh cakap hentakkan lah. Hentakkan. Iaitu uh, the change in momentum. Ha, tu definasi dia. Change in momentum. Perubahan momentum. Tiba-tiba ada hentakkan iaitu J equals to MV tolak MU. Momentum akhir kau tolak dengan momentum awal. Jadi perbezaan itulah adalah impulse. Ha, hentakkan. Lagi laj, lagi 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 beza perubahan momentum tu. Contoh kau bawa slow. Eh kau bawa laju gila pula. Contoh bawa U bawa laju gila kan. Bawa kereta laju. Tiba-tiba kau langgar V akhir dia tiba-tiba kosong. Pum, macam tu kan. Hentakkan very very laju lah ha, kan? Tiba-tiba kau berhenti tiba-tiba kan Hentakkan ataupun Pelanggaran tu sangat-sangat kuat ha, kan? So itu adalah impulse Hentakkan atau change in momentum okay. However kalau impulsive force pula Beza dia dia main dengan masa So impulsive force adalah Rate of change in momentum Maknanya kadar perubahan momentum. Berapa lajukah kadar perubahan tu berlaku? Maknanya dia langgar juga MV telah MU ni ada Tapi per time Ada rate kan Kadar dia So bahagi masa So itulah Impulsive force Kadar perubahan Momentum tu So lagi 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 kurang masa dia berlanggar Maknanya dia Pam Terus berlanggar kan Dia terus stop Ataupun terus uh, Impact time dia sikit Maknanya force dia akan naik ha, Macam tu Baik kalau lah kau landing dekat atas tuala ataupun kau bengkokkan kaki ke apa kan. Jadi masa yang dia ambil impact time dia tinggi. Jadi force dia akan berkurang. Settle. Jadi inilah dia conclusion beza antara impulse dan impulsive force. Ada soalan boleh tanya cikgu. Okay.